Chinese New Year, guys. Oh! Oh my god. Hello guys, boa noite. Welcome back to the Ason family. Hamu tu ko hau celebrate hai ne ho Ason. Ason ne bane Ason. Ason, Rainil. Rain. Da. Ah, hello. Oh, jadi halo. Halo. Okay guys, so oin lorong ne ami hane. Oh my god. Oh. Oh, sekarang nih, kami hamutu kene. Kualitas hamutu tambah. Oh, ini free. Aduh, nabi kami hamutu kene date. Halimar date. Nih, toh. Oh, ini China. Chinese New Year, guys. Oh. Oh my god. Chinese New Year, guys. Oh. Oh my god. Untuk siapa? Ayo, ni apa ni? Apa ni? Ni sabi moto. Sabi moto. Ni sabi motor, mana ada tok? Ni saya dah. Sabi moto. Ni sabi motor? Ah. Oh, nega. Asal hati ni saya motor nak. Asal hati ni kaya motor. Sabi moto. Oh, sabi motor. Mana ni saya sabi? Ayah dia. Orang itu ya. Okay. Mana itu kira tanah? Food kereta kan? Oh, kereta mana be? Kereta mana be? Kereta apa ni? Kereta mana? Ay, song, mana kereta barbarang tu tahun be? Nini. Bala. Hah? Nini. Nabe. Nini. Nabe. Nini. Nabe tahu larang ga? Kau tu. Then hello guys. Asok deh leh. Hello guys. Asok ini kita long sini go. Hello guys. Kita long sini go. Deh leh. Hello guys. Kita long sini go. Subscribe. Hei, lock lah jadi. Oh my god. Hello guys, hello guys, hello. Dia lah, hello guys. Hello guys. Kita halu ha? Dia enggak, kita halu ha? Don't forget. Iwan sana sama lagu sedara. Untuk kita parah nak, sama lagu halu nak. Tak kau nain guys. Ason, kanta lagi. Butu. Kanta lagi ya. Na. Halo lagi. Five little monkeys. Song, kanta lagi. Five little monkeys jumping on the bed. One fell off. Kita bahalo be, nene. Hello guys, kami bahalo model lain. Kita halo. Am bahalo model lain, harus ada kalang kami kan. Am bahalo model lain. Dia enggak? Kita belum menjual. Amba halo model lain. Ya. Ayo mama. Oh my god. Oh no. Ayo sana ya tuku fali amaga. Udah mi amaga tuku amane. Oh my god. Daddy, phone ay moruk ya daddy. Daddy phone moruk barai. Imo ay moruk. Asal musim ay moruk kan guys. Ini kantian lah lima. Siapa?
kita guys, ini sendirit ati hasil rumah di Villa Valley yang bahalo moro lah, bye bye kita halua, like, comment, and subscribe bye.